Yang pertama sekali, kita ucap tahniah PMX yang telah memberi ucapan 2 jam setengah. Dan kita nak bagi tahu bahawa bajet ini kita akan menyokong dengan pembetulan dan juga penambahbaikan sikit lah. Ya. Kita telah menyokong pindaan perlembagaan berhubung dengan kewarganegaraan. Dan kita tidak ada masalah untuk menyokong bajet ini, terutama bajet Jabatan Perdana Menteri. Saya akan angkat dua belah tangan bajet Jabatan Perdana Menteri. Tapi saya nak tanya, apa yang kerajaan telah lakukan kepada peruntukan ahli parlimen pembangkang yang telah dibelanjakan, habis duit dibelanjakan? Kami tak tahu. Jadi yang ini kita akan sokong sekali lagi bajet, iaitu peruntukan dibagi kepada ahli parlimen 3.8 juta ahli-ahli parlimen kerajaan dapat, tapi kami tak dibagi. Kami sokong, tapi bagilah hak kami. Tak bagi pun tak apa, tidak ada masalah. Ini permintaan kami. Kita jumpa di akhirat. Semoga Allah boleh menentukan bahawa duit inilah duit amanah, sama ada kita pecah amanah atau tidak. Ya? Yang keduanya, yang saya nak cakap ialah pasal isu padi, yang Muhammad Speaker. Isu padi, ya? Pengeluaran padi sekarang ini meningkat. Kos untuk satu relung, kita relunglah ke dalam pelih ini pakai relung, ataupun 0.3 hektar telah meningkat. Kosnya telah meningkat. Traktor meningkat. Tebas padi meningkat. Kos tabur benih meningkat. Kos tabur pakai drone pun, kos tabur baja dan juga racun meningkat. Semua meningkat. Jadi dalam kira yang kita buat ialah dalam 1,250 satu relung. Kemudian harga kelam padi beli, ya, kelam padi masa mula-mula padi keluar dalam masa minggu yang pertama, kelam swasta ambil 1,800. Kelam harga lantai kerajaan 1,300. Pernas ambil beli 1,400. Tiba-tiba bila sampai musim peak yang kedua, tiba-tiba harga swasta telah turun kepada 1,450. Di Kedah yang paling teruk, sebab Kedah keluar lambat sikit, orang kata semua orang Kedah dapat harga padi 1,450. Jadi dalam keadaan kos 1,250. Padi, kita tahu padi bukan urakanan sistem saliran yang tidak sekata di kawasan Madar terutamanya. Padi ada yang keluar 2 tan, ada yang 1 tan. Pada puratanya ialah 1.5 tan. 1 tan kalau 1,800, 3,600 yang berhormat. Tapi kalau 1 tan 1,400,